Magic is on. Tub. T-U-B. Tub. Gym. G-E-M. Gym. Dog. D-O-G. Dog. Bug. B-U-G. Bug. Egg. E-G-G. Egg. Ink. I-N-K. Ink. Den. D-E-N. Den. C. S-E-A. C. Sky. S-K-Y. Sky. Owl. O-W-L. Owl. Cow. C-O-W. Cow. Fox. F-O-X. Fox. Jam. J-A-M. Jam. Bun. B-U-N. Bun. Pen. P-E-N. Pen. Saw. S-A-W. Saw. Car. C-A-R. Car. Sun. S-U-N. Sun. Tie. T-I-E. Tie. Tea. T-E-A. Tea. Kid. K-I-D. Kid. Cap. C-A-P. Cap. Fan. F-A-N. Fan. Jug. J-U-G. Jug. Pig. P-I-G. Pig. Zip. Z-I-P. Zip. Bed. B-E-D. Bed. Fly. F-L-Y. Fly. Cup. C-U-P. Cup. Mop. M-O-P. Mop. Ice. I-C-E. Ice.
Pin, P-I-N, pin. Jet, J-E-T, jet. Rat, R-A-T, rat. Axe, A-X-E, axe. Bat, B-A-T, bat. Bus, B-U-S, bus. Cat, C-A-T, cat. Ant, A-N-T, ant. Can, C-A-N, can. Pan, P-A-N, pan. Hen, H-E-N, hen. Hat, H-A-T, hat. Bee, B-E-E, bee. Toy, T-O-Y, toy. Bin, B-I-N, bin. Bull, B-U-L-L, bull. Bag, B-A-G, bag. Key, K-E-Y, key. Boy, B-O-Y, boy. Thanks for watching. Like the video and subscribe the channel. Bye.